Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, untuk hari ini, kita berada dalam hari yang ke minggu kedua PKP. Dan untuk pada hari Ahad ni bersama murid-murid tahun 4G, Cikgu nak awak lihat dulu video yang Cikgu sediakan bertajuk penjodoh bilangan. Selepas tu awak kena jawablah soalan berkaitan penjodoh bilangan yang Cikgu sediakan bersama-sama di bawah video nanti. Okey, kita lihat dulu video berkaitan penjodoh bilangan. Penjodoh bilangan. Penjodoh bilangan ialah kata yang digunakan bersama-sama kata bilangan. Perkataan yang digunakan untuk membilang. Penggunaan dan contoh. Batang untuk menunjukkan benda-benda yang panjang. Contoh, pokok, jarum, jambatan. Biji untuk benda yang kecil-kecil. Contoh, guli, telur, buah-buahan. Ekor untuk haiwan. Contoh, kucing, lembu, monyet. Helai untuk benda yang lebar dan tipis. Contoh, kertas, kain. Kelompok untuk sekumpulan manusia, haiwan dan benda. Contoh, burung, awan, pulau. Pasang untuk benda-benda yang berpasangan. Contoh, baju, anting-anting, kasut. Okey, nota berkaitan penjodoh bilangan dah selesai. Jadi, awak akan menjawab soalan yang disediakan. Lihat tajuk di bawah video nanti soalan yang perlu awak siapkan. Okey, selamat belajar dan selamat berjaya.